Yes, ada virus lain. Ini muncul kan? Selamat. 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 Selamat hari. Selamat hari. Selamat hari. Woi, sama guru. Hi teachers, I want to say Happy Teachers Day. Ma. Naki cakap Happy Teachers Day. Wah. Teachers are like candles, but they're more than just candles. They are a symbol of hope. And a man with hope, dreams and wills can do anything he wish. And I wish to all the teachers Happy Teachers Day and for Igopins to be in world class schools. Hmm. Eh, malu. Ya, saya ada pantun. Pergi ke hutan, pergi berburu. Pergi berburu. Selamat hari guru. Ya. Yeah. Kami daripada warga Tenji dari SPP Irigasi Gopeng ingin mengucapkan selamat hari guru. Cikgu. Cikgu suka makan tempe. Sebab saya tak boleh hidup tempe bu. Cia, cia. Kalau dia buat, saya buat juga. Cikgu, apa dia cikgu dengan bulat? Kalau bulat terangkan malam, cikgu terangkan hati saya. Woi, awak tahu tak? Aku pun beza. Rumah aku pun dengan cikgu Aida. Mana aku tahu? Boleh buat, jawab lah, jawab. Ya, tak tahu. Aku tak tahu. Janganlah. Apa beza? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada pelajar Universiti Teknologi Monas ingin mengucapkan selamat hari guru kepada guru-guru di SPP Igopeng dan terima kasih kerana mengajar adik saya ni. See you. Kami nak mengucapkan selamat hari. Terima kasih cikgu. Pergi kedai My Girl. Selamat hari guru. Selamat hari guru. Selamat hari guru. Sayangkan anak, tangan-tangankan. Sayangkan isteri, tinggal-tinggalkan. Sayangkan sekolah, bakti dilupakan. Sayangkan guru, ucapan dihadiahkan. Selamat hari guru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami wakil daripada pelajar SPM Batch 2014 mengucapkan selamat hari guru. Sekadaya ya. Jika tak terukir, dia akan kertas. Kertas boleh terhapus. Tak terukir di batu, batu boleh pecah. Dia terukir di hati, kekal di sini. Selamanya, selamat hari guru. Selamat hari guru kepada semua guru di PPI Gopeng yang cinta. Kami sayang sih. Saya harap ibu-ibu semua agar hidup cinta dan dapat mengajar kami nama kami di sini. Alhamdulillah, bukan mainan. Jika ditambah satu menjadi 1,000, jika digandakan menjadi 1,000,000. Jutaan terima kasih diucapkan kepada guru Raikop yang tangguh mengajar Tenji. Dan kami ucapkan selamat hari guru. Sebelum kami akhiri ucapan kami ada serangkap bantu untuk cikgu.
Bangun pagi siram pokok bunga. Siram bunga di tepi perigi. Jika tidak kita ketemu di dunia, kita jumpa di syurga nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada grup Kaizen Graphy ingin mengucapkan selamat hari guru. Agar ku bisa hidup tenang-tenang.